dah berbendang dah. So jangan buat macam tu tolong. Sebab benda tu bila-bila masa je. Bila-bila masa boleh tayar tu meletup ke apa ke, habis. So kau akan bawa motor guna rim lah nanti. And then rim tu kalau terlanggar dekat kau punya magan ni, habis. Hancur lah magan kau. Magan Superbike ni bukannya murah kan. High quality material punya. So yeah guys, be careful. So sekarang just layan je lah. Aku nak lenjan ke tayar baru aku ni. Tak ada lagi takut dah. Tiba-tiba aku rasa macam padu pula motor ni. Padahal saya aku kalau nak kena-kena bukanlah kona sangat pun. Cuma nak macam ni pun aku akan takut tau. Sebab bukannya tak boleh ke tak boleh, boleh ke tak boleh, tapi kau rasa tayar tu macam something wrong. Tapi bila tukar tayar baru ni, heaven siut.
sangat-sangat nimble lah motor aku ni. Padahal selama ni selama ni bukan main aku takut lagi. Uish, tiba-tiba je. Apalah aku pergi buka map, patutlah mekak aku yang intercom ni. So guys, kata juga aku punyalah lenjan je lenjan. Enjoy punya enjoy. Minyak pun nak habis dah. Baru ada lingan. So kita isi minyak je lah. Tengok je tayar ni macam mana, surface dia. Minyak habis guys. Mungkin taklah habis tapi ya. So jom isi minyak dulu. Lepas tu kita tengok keadaan tayar. So sekejap kita berhenti tepi sekejap. Kita tengok macam mana tayar. Harap okey ke tak okey. Diablo guys. Sedap-sedap, sumpah sedap. Aku tak tahu nak cakap macam mana. So kalau dari segi rasa dia, ui panas. Cepat panas lah tayar ni. Sedap lah. Tengok tayar depan sikit. Cepat panas. Memang mantap. So this is guys. Thank you guys for watching. So don't forget, every day we learn something new. Ride safe. Jangan lupa tekan raya kalau dah botak. See you guys in the next video.